baru-baru ini dalam blog beliau Racial Polarization, beliau meneruskan kenyataan yang menghasut melaga-lagakan perhubungan antara kaum berlandasan hasutan dan dusta. Saya ingin merakamkan rasa marah saya bahawa seorang bekas Perdana Menteri yang berkuasa selama 22 tahun boleh menunduk ke tahap yang begitu rendah dan tidak bertanggungjawab sehingga menyebarkan dusta dan fitnah yang begitu keji. Ini number one hantu dalam Malaysia. Siapa ini orang? Siapa ini hantu besar? Mak Aleh Muhammad. Siapa ini hantu besar? Siapa ini hantu besar? Mak Aleh Muhammad. Mak Aleh Muhammad. Apa yang kau merepek ni, syaitan?